kita akan ulang kaji subjek adab tahun 4, tajuk adab ketika bertanya. Okey, sebagai orang Islam, kita wajib untuk menjaga adab kita ketika bertanya. Tidak kiralah sama ada orang yang kita berurusan tu, sama ada dia lagi tua daripada kita ataupun dia lagi muda daripada kita, sama ada dia seorang Muslim ataupun dia bukan seorang Muslim, kita wajib menjaga adab kita ketika bertanya. Okey, apakah antara adab ketika bertanya? Yang pertama, kita mestilah meminta lebih dahulu sebelum bertanya. Yang kedua, kita bertanya dengan menggunakan bahasa yang baik. Yang ketiga, bertanya dengan sopan dan beradab. Yang keempat, bertanya perkara yang munasabah. Yang terakhir, kita mengucapkan terima kasih selepas bertanya. Okey, dan seterusnya, apakah cara bertanya yang tidak beradab? Ataupun apakah perkara yang kita patut elakkan semasa kita bertanya? Yang pertama, kita tak meminta izin sebelum bertanya. Yang kedua, kita menggunakan bahasa yang kasar semasa bertanya. Yang ketiga, bertanya dengan tidak sopan dan tidak beradab. Yang keempat, bertanya perkara yang tidak munasabah ataupun perkara yang tak berkaitan. Yang terakhir, kita tidak mengucapkan terima kasih selepas bertanya. Okey, yang seterusnya, apakah faedah kita menjaga adab ketika bertanya? Yang pertama, ramai kenalan. Yang kedua, kita dapat menyelesaikan masalah. Yang ketiga, kita disukai dan dihormati oleh orang lain. Yang keempat, tidak sesat jalan. Yang terakhir, kita mengamalkan akhlak yang terpuji. Okey, apakah antara akibat kita tidak menjaga adab ketika bertanya? Apakah kesan buruk yang akan berlaku sekiranya kita tidak beradab ketika bertanya? Yang pertama, kita akan mempunyai ramai musuh. Yang kedua, kita mendapat kesusahan. Yang ketiga, kita dibenci oleh rakan-rakan kita. Yang keempat, sesat jalan. Yang terakhir, apa yang kita hajati tidak tercapai. Okey, apakah hikmah kita mengamalkan adab bertanya? Yang pertama, maruah kita terjaga. Maruah kita sebagai seorang pelajar, sebagai seorang anak, sebagai seorang Muslim terjaga. Yang kedua, luas pengetahuan. Yang ketiga, disayangi oleh masyarakat. Yang keempat, dipermudahkan hajat kita. Yang kelima, mengeratkan silaturahim. Yang terakhir, melahirkan suasana yang harmoni.